Hai semua, kembali kepada EzriLaw Podcast. Episod kali ini kita akan membincangkan tentang topik Tebus Talak, Sejauh Mana Difahami. Okey, secara asasnya, huluk dari segi bahasa bermaksud mencabut atau menanggalkan. Dari segi istilah pula, ia bermaksud penceraian antara suami isteri dengan lafaz bersama bayaran tertentu. Huluk ini adalah satu penceraian di mana terdapat persetujuan daripada isteri untuk memberikan sesuatu jumlah harta untuk menebus dirinya daripada perkahwinan itu. Jadi, apa huluk atau fasak? Okey, so fasak boleh difahamkan oleh suami dan isteri. Berdasarkan Seksyen 53 Enactment Undang-Undang Keluarga Islam Negeri Selangor 2003, terdapat 12 alasan yang membenarkan suami atau isteri untuk menuntut fasak. Manakala, huluk dengan Seksyen 49.1 Enactment Undang-Undang Keluarga Islam menggariskan apabila penceraian yang mempunyai persetujuan kedua-dua pihak tetapi suami tidak mahu menceraikan isterinya dengan rela hati. Manakala, huluk dalam Seksyen 49.1 Enactment Undang-Undang Keluarga Islam menggariskan apabila penceraian yang mempunyai persetujuan kedua-dua pihak tetapi suami tidak mahu menceraikan isterinya dengan rela hati. Terdapat pampasan untuk suami supaya dapat si isteri dapat menebuskan dirinya daripada perkahwinan itu. Tiada pampasan dalam fasa, namun bagi huluk, isteri perlu membayar mahar misal. Namun, apabila terdapat perbalahan mengenai jumlah tebusan, mahkamah akan membuatkan taksiran berdasarkan faktor kewangan suami dan isteri supaya jumlah pampasan menjadi adil mengikut syarat dan kemampuan. Mut'ah adalah satu bentuk bayaran sebagai penghargaan kepada bekas isteri yang telah berjasa kepada suami dan anak-anak sepanjang tempoh perkahwinan. Namun, adakah mut'ah layak diberi kepada isteri yang bercerai disebabkan oleh fasak dan huluk? Bagi fasak, sekiranya penceraian dalam tuntutan itu adalah disebabkan oleh isteri atau aib di pihak suami, isteri yang diceraikan tidak berhak mendapat bayaran fasak. Hal ini serupa seperti huluk di mana penceraian itu akan menyebabkan gugurnya hak dan kelayakan untuk menuntut bayaran fasak daripada bekas suami. Pernikahan itu akan berakhir sepenuhnya jika penceraian yang berlaku adalah melalui huluk atau tebus talak. Ianya menurunkan jumlah talak, maka isteri yang telah bercerai dengan suami melalui huluk akan dianggap sebagai orang asing atau ajnabi kepada suami itu. Oleh itu, hanya akad dan mahar baru sahaja boleh dilakukan oleh bekas pasangan untuk berdamai semula. Perkara ini berbeza dengan tuntutan fasak kerana fasak tidak akan mengurangkan bilangan talak yang dimiliki suami. Wanita yang diceraikan secara huluk oleh suaminya hendaklah menjalani tempoh iddah selama satu kali haid. Oleh yang demikian, suami tidak mempunyai hak untuk merujuk bekas isterinya dalam tempoh iddah kecuali dengan akad yang baru. Begitu juga dengan fasak, suami tidak boleh merujuk semula dengan bekas isteri namun boleh berdamai semula dengan syarat melalui pernikahan dengan akad yang baru. Tambahan pula, tiada nafkah iddah bagi huluk tetapi terdapat nafkah iddah dalam fasak seperti tempat tinggal. Okey, apakah rukun huluk? Rukun huluk melibatkan suami yang telah akil baligh dan isteri yang berakal dan matang. Huluk mestilah dilaksanakan dengan kerelaan dan persetujuan suami dan isteri. Penceraian secara huluk mestilah mempunyai iwat atau wang tebusan berbentuk harta yang diberikan oleh isteri bagi melepaskan dirinya daripada perkahwinan itu. Harta yang diambil oleh suami sebagai tebusan diwajarkan untuk tidak melebihi mas kahwin yang diberikan kepada suami. Para
para fukaha tidak menentukan kadar dan jenis bayaran sebagai balasan penceraian dalam tebus talak. Hal ini juga bergantung kepada perbincangan dan persetujuan pihak-pihak yang terlibat. Pembayaran juga boleh dilakukan sama ada dengan wang ringgit, harta benda seperti tanah atau apa saja yang bernilai. Sekiranya jumlah bayaran tebus talak tidak dipersetujui oleh pihak-pihak yang berkenaan, maka mahkamah akan mentaksirkan jumlah itu mengikut hukum syarak dengan memberi pertimbangan kepada taraf dan sumber kewangan mereka. Jadi kesimpulannya, jelaslah bahawa huluk merupakan satu hak isteri dalam perkahwinan dan merupakan satu penghormatan untuk bertindak mengikut undang-undang syarak. Isteri juga dibenarkan menuntut talak secara huluk dalam keadaan darurat seperti suami yang telah menyimpang daripada perintah Allah dan isteri tidak dapat lagi menunaikan kewajipannya dengan baik kepada suaminya. Hal ini demikian bagi memberi jalan serta solusi kepada pihak isteri apabila tidak lagi mampu untuk meneruskan kehidupan berumah tangga jika suami enggan menceraikannya. Okey, jika mahu tahu topik ini dengan lebih lanjut, boleh layari kepada website EzriLaw dan juga follow kami di Instagram dan juga Facebook. Okey, itu sahaja daripada podcast episod kali ini. Okey, bye.